makan nya boleh terima. Paling siapa? So macam mana pagi ni Tuan Haji lambat ni, kenapa? Pagi ni lambat sebab kadap imigrasi. Volpi. Jangan cuba jus ni. Cuba jus. Tapi sedap. Actually it's mineral water with fruit flavor. Kita ke kasino je. Bukan untuk main judi tapi untuk Assalamualaikum. Kalau kita tengok dekat depan kita ni rumah apartmen sewa. Kita ni pun tengah minum kopi. Cecah biskut, cecah kopi dekat balcony, dekat apartmen, sambil dekat dapur tu kita tengah masak spaghetti. Kami ni apa lagi? Tengok bola lagi eh? Tengok bola lagi. Malam ni England lawan tu. Lawan Italy. Lawan Italy. Gaza tu siapa menang lagi? Saya rasa Italy menang. Berapa? 2-0? Tapi kau macam tu lah. Saya rasa seri. Kenapa? Kenapa awet-awet tadi senyum-senyum kat kita ni? Awet senyum-senyum kat kita pasal kita senyum kat dia. Ha, ya ke je? Dan dia tengok kita ni foreigner. Handsome. Oh, handsome. Handsome kita ni. Memang lah. Ini nama salad Imash. Spaghetti ni daripada Barilla. And then udang ni kita special. Kita ada letak sambal sinlong.